Semaya ni tuan-tuan, kalau kita terbiasa dengan amalan semaya-semaya sunat, dia menjadi benteng kekuatan jiwa kita sebenarnya. Kalau kita jaga semaya sunat, dia harap mari untuk fardu ya. Lepas tu tanya semaya sunat, kita duduk nyenggir, tepi tia, duduk nengung panjang. Daripada tuan-tuan nengung panjang tu, percaya lah, lebih baik tuan-tuan pacok semata dua rakaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم أصلح ذات بيننا وبين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saya kasih sidang muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, segala puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang beri kita kesempatan, yang beri kita nikmat dalam kehidupan dan nikmat beragama. InsyaAllah kita menyambung pengajian kita daripada kitab Seribu Amalan Sunnah Sehari dan Seribu Amalan Sunnah. Kita menyambung pengajian kitab kita berkaitan dengan fizikal Rasulullah SAW dan budi pekerti baginda di bawah kitab berjudul Syama'ilul Muhammadiyah. Jadi kita sudah berada pada bab perbincangan berkaitan dengan dengan bab ibadah Rasulullah SAW, iaitu bab yang ke-40. Dan kita sudah baca beberapa hadis sehingga hadis yang ke 256, iaitu hadis berkaitan dengan jumlah bilangan rakaat semayang-semayang sunat yang Nabi SAW lakukan. Jadi anda baca semula pada hadis 256, hadis yang diriwayatkan kita sudah berada pada hadis yang 263, iaitu hadis Huzaifah bin Al-Yamani. 10:07. Huzaifah Al-Yamani ataupun Huzaifah bin Al-Yaman melaporkan annahu sallallahu alaihi annahu salla ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam min al-lail qala falamma dakhala fi as-salat qala Allahu akbar ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة قال ثم قال البقرة ثم ركع فكان ركوعه نحوا من قيامه وكان يقول سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم ثم رفع رأسه فكان قيامه نحوا من ركوعه وكان يقول لربي الحمد لربي الحمد ثم سجد فكان سجوده نحوا من قيامه وكان يقول سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى ثم رفع رأسه فكان ما بين السجدتين نحوا من السجود وكان يقول رب اغفر لي رب اغفر لي حتى قرأ البقرة وآل عمران
والنساء والمائدة والأنعام. هذه نبانجي سكيل يا جماعة. Huzaifah pernah bersolat malam bersama Rasulullah SAW. Huzaifah berkata, ketika Rasulullah SAW sudah masuk dalam solatnya, baginda membaca Allahu Akbar Zul Malakuti Wal Jabarut Wal Kibriya Wal Azamah, iaitu Allah Maha Besar, pemilik kerajaan, kekuasaan, kebesaran dan keagungan. Selepas itu, Rasulullah SAW membaca surah Al-Baqarah. Lalu, Rasulullah rukuk. Lama rukuk baginda hampir sama dengan lamanya berdiri. Semasa rukuk, baginda membaca Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Maksudnya, Maha Suci Allah, Tuhanku yang Maha Agung. Maha Suci Allah, Tuhanku yang Maha Agung. Maha Agung. Jadi daripada perenggan hadis yang pertama ni, Huzaifah dia cerita selepas mana takbir, Rasulullah SAW rokok, tempoh rokok tu sama panjang dengan tempoh qiyam yang pada awal tadi. Dan Nabi baca Subhan Rabbiyal Azim dua kali sahaja. Kalau tuan-tuan cari dalam mana-mana hadis berkaitan dengan bacaan semasa rokok ataupun sujud, hanya ada lafaz antaranya Subhan Rabbiyal Azim dengan Subhan Rabbiyal A'la. Yang kita baca ada penambahan Subhan Rabbiyal Azim wa bihamdih semasa rukuk. Semasa sujud kita baca Subhan Rabbiyal A'la wa bihamdih. Kita tambah wa bihamdih. Ulama setengah berpendapat cukup sebagaimana yang Nabi sebut je, Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim semasa rukuk, Subhan Rabbiyal A'la semasa sujud. Cukup tu. Ada pun setengah ulama kata tak apa, tambah wa bihamdih, kerana wa bihamdih tu menunjukkan bahasanya bentuk doa. Jadi benda tu kita kira boleh tolak ansur lagi lah. Ada pun kalau bacaan mari tu hal lain betul, jauh betul daripada tu, tak boleh lah. Tak boleh. Dia bab sembahyang ni kita kena strict sikit sebab bacaan-bacaan dalam sembahyang ni banyak. Nabi sudah tunjuk dah dan riwayat hadis pun banyak, terutama kalau tuan-tuan rujuk kita Azkar Nawawi. Macam-macam cara baca duduk antara dua sujud. Rukuk. Kecuali bacaan pada rukun. Fatihah tak boleh tinggal. Baca-bacaan surah-surah lain kalau nak baca boleh baca, tak si baca tak apa. Jadi dalam hadis pertama, dalam perenggan pertama hadis ni nak cerita Huzaifah kata Rasulullah SAW pertamanya rokok dia tu panjang sebagaimana qiyam dia. Dan bacaan pada keadaan rokok Subhan Rabbiyal Azim Subhan Rabbiyal Azim. Maknanya dia kata Maha Suci Allah yang Maha Agung. Dia sebut Maha Agung masa rokok, tapi masa sujud Nabi ajar kita supaya sebut Subhan Rabbil A'la, Maha Suci Allah yang Maha Tinggi. Bila kita manusia hamba duduk dalam keadaan paling rendah sujud, Nabi ajar baca doa untuk kita i'tiraf Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu Maha Tinggi. Kemudian pada perenggan kedua hadis ni, dia kata selepas itu baginda mengangkat kepalanya untuk berdiri tegak i'tidal. Baginda berdiri lama hampir sama dengan lamanya rukuk. Semasa i'tidal, Rasulullah SAW membaca li rabbiyal hamd, li rabbiyal hamd. Maksudnya seluruh pujian untuk Tuhanku, seluruh pujian untuk Tuhan. Tuan-tuan, ni semaya sunat lah. Bukan semaya fardu ni, ni semua cerita semaya sunat. Kemudian selepas itu baginda bersujud. Sujud baginda hampir sama lamanya dengan baginda i'tidal. Nabi panjang ke sujud dia sebagaimana Nabi i'tidal. Rokok tadi panjang dia sebagaimana Nabi qiyam. Semua panjang.
Baginda membaca Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Maha Suci Allah, Tuhanku yang Maha Tinggi. Maha Suci Allah, Tuhanku yang Maha Tinggi. Selepas itu baginda duduk antara dua sujud. Lama duduk baginda hampir sama dengan lamanya sujud baginda. Nabi duduk antara dua sujud pun sama lama dengan Nabi. Apa dia? Sujud. Dia duduk antara dua sujud sama dengan hak sujud tadi. Semasa duduk antara dua sujud, baginda membaca Rabbil Fili, Rabbil Fili. Dua kali baca. Wahai Tuhanku, ampunkanlah aku. Wahai Tuhanku, ampunkanlah aku. Nah. Jadi tuan-tuan, kalau nak pilih bacaan duduk antara dua sujud, antaranya riwayat yang sahih, bacaan ni. Bacaan sebagai hak sebagaimana kita belajar malam ni, iaitu Subhana Rabbiyal A'la. Kita baca Rabbil Fili, Rabbil Fili. Ulang dua kali, Rabbil Fili, Rabbil Fili. Kalau tuan-tuan nak baca biasa sebagaimana kita baca biasa, Rabbil Fili warhamni wajibun, pun boleh. Jadi tuan-tuan kata nak ubah sikit ni, nak baca pendek pun boleh. Nah. Tapi kalau orang tu dia duduk antara dua sujud, dia tak baca. Semaya dia sah, tak ada masalah. Cuma kita kata dia tidak buat ibadah sunnah, rugilah. Nah. Sebab tuan-tuan kita sebenarnya rukun qauli antaranya takbiratul ihram. Tahiyat. Eh, hal lain-lain tu tak baca, tidak melibatkan rukun qawli, tak apa. Nah, saya tak nak ayat kalau rukun qawli ni, contoh takbir Allahu Akbar. Dia mari tu, tanya dia gini tu, tanya aku. Dia mari-mari, Allahu Akbar. Tak ada nampak akak aku, dia mari Allahu Akbar. Soh tak semaya dia, soh sebab akak tanya bukan rukun fi'li. Nah, tidak jadi rukun akak tanya. Rukun pada Allah Akbar hanya rukun takbiratul ihram, rukun qauli. Rukun sebut teh. Cuma kita kata tak ada sunnah lah. Nabi ajar akak tangi, dia tak siap akak pula. Demikianlah Rasulullah SAW solat lama sekali sehingga baginda membaca surah Al-Baqarah pada rakaat pertama, Surah Ali Imran pada rakaat kedua, Surah An-Nisa pada rakaat ketiga, dan Surah Al-Ma'idah atau Surah Al-An'am pada rakaat keempat. Betul, Al-Baqarah ni setengah orang sepuk nak habis. Sebab Al-Baqarah ni saja tiga juz duduk dari dia dah. Nah, kita nak pergi habis. Malam pertama Ramadan tu pun juz pertama tu, kalau kata malam ni habis dah juz pertama, tu belum habis Baqarah lagi tu. Nah, sebab juz pertama tu dia siapa kepada Alif Lam Mim tu siapa saya kulus sufaha. Nah. Tu baru sejuh. Kalau Baqarah lagi, kalau Baqarah ada tiga. Panjangnya. Tapi Nabi baca dah ada surakaat. Tentu jangan fikir. Mungkin tentu kata surakaat Al-Baqarah ni gila. Berapa minit? Boleh 40 minit ke? Nah. Boleh berdiri ke 40 minit ni? Tuan-tuan jangan bersoal. Ni kita kata mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ada tengok dalam YouTube sehari dua ni ada seorang Mak Saleh ni dia pecah rekod. Dia panggil skill line, kau pandai lupa dah istilah dia. Kau jalan atas tali tuan-tuan. Tali tu ana rasa tak ada besar sangat. Kali besar sikit daripada tali lembu kali. Dia pecah rekod bawah tajaan sponsor Red Bull. Red Bull air ni lah. Anak tengok tuan-tuan, luar biasa manusia ni hebat. Masalah. Daripada apa ni, selat Sicily. Di, tak silap anak di Greece ataupun Itali. Sicily nak pergi ke satu selat di Itali ni juga. Dia punya jauh dia tu 3 km. Dia jalan atas titik tali tu. Tali tu dia buat daripada apa ni, besi lah. Teknologi dia canggih juga. Supaya tali tu bila kena tiup angin, dia tidak itu. Nah, tidak pergi mari. Dia gerak-gerak sikit-sikit. Hebat manusia ni tuan-tuan. 3 km jauh dia. Niti jalan kaki. Cuma adalah dia punya safety dia. Apa ni, tali. Megah di tali lalu tu adalah. Allahuakbar. Anda tengok tu.
video tu tak silap apa ni, video tu tak silap ana sejam lebih ko. Gitulah. Ko 3 jam nak tak ingat. Dia jatuh. Betul-betul nak siapa. Dekat ada dia jatuh. Ana tengok tu terkejut. Kita orang ni kata pun jatuh. Tapi dia lah pecah rekod setakat ni lah. Moga tak ada orang berani buat. Nah, ketinggian tu pula setinggi kata silap ana 700 meter ko dia buat. Ko berapa? Sebab dia buat dia menara, menara di Sisili so, sebagai menara di kawasan Itali ni. Ana lupa nama tempat dia apa. Jauh betul. Boleh tengok dalam YouTube dah. Oh hebat. 3 jam boleh niti berjalan leh. Mana tidak mustahil bagi manusia boleh buat. Sebagaimana nak cerita, nak kait dengan Rasulullah SAW ni baca Al-Baqarah rakaat utama. Bagi setengah orang hok mana baca Quran merangkak-rangkak, ana yakin sejam lebih Baqarah ni baru nak habis. Hok baca laju pun tak harap mana 30 minit, 40 minit pun tak harap mana. Dah, ada pun hok baca slow benar, ngakak-ngakak tu kalau Yasin tu pun 20 minit juga. Nah, ni atas kebiasaan kita sebenarnya. Sebab benda ni tak boleh nak petikan. Inilah kita sebut mukjizat Rasulullah SAW. Nah, kalau benda ni ada pada selain pada Rasulullah, ada pada orang alim ke wali-wali, kita sebut sebagai karamah. Nah, keramat-keramat. Sebagaimana cerita Imam Syafi'i, dia boleh habis Quran satu malam 3 kali. Setengah riwayat kata 9 kali. Kalau kita ukur dengan logik akal kita, Quran ni tuan-tuan nak habis baca eh dia. Kalau tuan-tuan tengok Syekh Afasi tu deh, daripada juz pertama sampai 30, tak silap ana lah, 8 jam ke 7 jam. Bermakna kalau 8 jam, kalau cerita Imam Syafi'i boleh habis 3 kali saat ni, kalau 8 jam, 8 kali 3, 24 jam dah. Kalau suka dengan akal kita, kita akan kata tipu. Tapi apa boleh berlaku kepada Imam Syafi'i? Bapa ada orang riwayat pasal cerita dia tu boleh lagu tu. Inilah kita sebut karamah. Di luar kotak pemikiran manusia. Ataupun kita guna istilah mencari adat. Luar daripada kebiasaan yang kita temui. Kemudian dia kata, syu'batul ladzi syakka fil ma'idah wal an'am. Syu'bah ini seorang pelapor hadis lah. Dia kata ragu sama ada surah Al-Ma'idah atau surah Al-An'am yang dibaca pada rakaat keempat. Tak apalah, eh, tak ada masalah. Kemudian hadis yang kedua tu 64. Aisyah berkata, qama Rasulullah SAW bi ayatin minal Qur'ani laylah. Rasulullah SAW bangun solat sepanjang malam dengan hanya membaca satu ayat Al-Quran sahaja. Lagu mana Nabi bangun, Nabi baca sepotong ayat Quran. Nabi berhabis masa semalam ni satu potong ayat Quran. Nah, ada banyak riwayat tu tuan-tuan, antaranya ana lupa ada beberapa ayat. Surah Ali Imran ayat 52 tak silap. Al-Baqarah 15 berapa? Ana tak ingat. Nabi baca sekali. Nah. Kita pun boleh sebenarnya. Kita nak ubah, mana kita nak buat cara kita sikit deh. Tapi berpandu ke bentuk Nabi ajar lah. Contohnya kita kata nak sembahyang sunat malam nanti, kita pun nak baca Subhan Rabbiyal Azim tu panjang 50 kali. Boleh tu tuan. Boleh. Sebab sembahyang sunat ni dia tak terikat dengan pendek panjang sangat. Adapun pada solat fardu, kita kena jaga rukun-rukun pendek dengan rukun panjang. Setengah ulama berpendapat macam rukun pendek i'tidal. Nah, pastikan i'tidal kecuali waktu subuh yang harus panjang kerana ada kunut. Adapun kalau tak ada kunut, tentu jangan panjang ke dia. Semayang zuhur asar i'tidal tak dipanjang. Adapun kalau semayang sunat, hal tu dibui pengecualian kepada kita. Bentuk dia. Nah, kita nak baca Subhan Rabbiyal A'la, Subhan Rabbiyal 50 kali silakan. Nah, boleh. Ni kita kira kenapa nak kata boleh kita, sebab nak suruh kita ni ralik dengan semayan. Pasti tak kita duk jemu dengan cara biasa kita buat, sedekah benda tu diharuskan. Boleh kita nak buat. Nah.
Sebab sembahyang ni tuan-tuan, kalau kita terbiasa dengan amalan sembahyang-sembahyang sunat, dia menjadi benteng kekuatan jiwa kita sebenarnya. Kalau kita jaga sembahyang sunat, dia harap mari untuk fardu ya. Lepas tu tanya sembahyang sunat, kita duduk nyenggir tepi tia, duduk nengung panjang. Daripada tuan-tuan nengung panjang tu, cayana lah baik-baik, lebih baik tuan-tuan pacok semata dua rakaat. Allahu Akbar, dua rakaat. Hak nak mikir banyak mana tu, biar pergi dulu. Lesah hak ni dulu. InsyaAllah urusan tuan-tuan makin lama, makin mudah. Walaupun serumit mana pun. Lesah lagi dua ni tuan-tuan deh. Kalau tuan-tuan tengok, anda tengok merujuk kepada satu kes lah ni. Okay, yang mana melibatkan hukuman mahkamah kepada neria pelajar. Kalau tuan-tuan baca molek-molek, sebab anda terapihai molek-molek juga. Anda takut silapnya apa kau ke? Sebab benda ni, pada tuan-tuan perhati molek-molek, teliti. Dia banyak ibrah sebenarnya. Dia banyak pengajaran kepada kita. Memanglah mahkamah menjatuhkan hukuman itu bagi anak adil. Dan anak setuju. Nah, atas dasar beri pengajaran kepada remaja tu lah. Kerana remaja tu melakukan perbuatan buli, derah, pukul apa semua di luar daripada peri kemanusiaan. Dengan siap cok streko abang. Nah. Oh, dia wis tatu streko. Lepas tu pula dia teh kawet tu tu separuh mati. Kemudian dikatakan adalah kapten dia, ketua hak jaga pelajar-pelajar ni tahu dah ada masalah budak-budak tengah pada. Tapi tak kita tolong. Jadi bawang sekali lah dengan kapten tu pun Tok Hakim tak jatuh hukuman lah, cuma beri nasihat kepada dia supaya lebih peka kepada anak buah masing-masing. Cuma nak ayat gini tu tuan, punca, punca dia lah, the main source dia, bukan 100% saluh budak ni orang tu, bukan. Kes ni kes melibatkan kecurian laptop. Katanya lah daripada sumber kita faham, laptop salah seorang daripada ni orang ni, seorang hilang laptop. Di asal dia ada beberapa orang lagi, tapi orang lain tu lepas. Sebab orang lain tu dia kira tidak bersubahat, dia tidak bersalah, tapi dia ada masa yang sama semasa kejadian. Jadi ni orang, bila laptop kahwin ni hilang, salah seorang daripada ramai-ramai tadi, dia kata ayuh kepada salah seorang daripada ni orang remaja ni adalah seorang pengamal ruqyah syariah, adalah seorang pengamal kita kata rawatan Islam. Jadi mengikut pengamal-amal remaja ni, kita cari ayuh kahwin ni, kita jumpa kahwin ni pun jumpa dengan ayah dia. Sain-sain dia mari berlaku, tanyalah ayah dia. Ayah dia pun baca lah ayat agama Allah Alam, dan katanya lah nampak lah daripada amalan ruqyah dia ni bahasanya mangsa hak mati ni curi. Dan kita tak layak lah tuan-tuan nak sebut orang lagu ni pengamal rawatan Islam. Rawatan Islam bukan lagu tu. Tu rawatan syaitan ni orang lagu ni. Hak boleh tuduh orang. Tuan-tuan kalau jumpa dengan orang rawatan Islam ni, dia pakai kopiah, kalau dia pakai serbeh, kau jubah tebal mana kau tuan-tuan. Tiba-tiba tuan-tuan cerita satu masalah, dia boleh skup. Dia boleh kata, ah ni orang ni, ah ni jirai awak, ah ni. Tuan-tuan ketuk kepala dia dulu. Nah, tapi lepas tuan-tuan ketuk kepala dia, tuan-tuan ketuk kepala tuan-tuan juga, pergi cari dia buat apa. Nah, sebab tu dalam hadis riwayat Muslim, Nabi SAW kata, kesih daripada seseorang pergi jumpa dengan bomo ni, ataupun pawang kau, dukun kau, ataupun lah ni kita kata ustaz-ustaz atau pengamal karut-karut ni, walaupun guna title syariah dan sebagainya, atau tidak syariah ni, Nabi SAW kata 40 hari amal ibadah semaya solat tu tu, Allah Subhanahu Wa Taala tak terima. Dan dalam riwayat Ahmad pula, Nabi SAW kata kesal daripada jumpa dengan Tok Wongo pawang apa semua ni, menyebabkan seseorang itu kafir kepada apa yang diturunkan oleh Nabi SAW. Mana kita dusta kepada Nabi. Bila mana budak-budak ni pergi jumpa, dia boleh bui kita kata pembayang, maksudnya mangsa tu lah hak curi laptop tu. Budak ni pun goma tu tu, eh, goma sungguh-sungguh.
kerana berpandukan apa hak mereka percaya kepada perawat syar'i tadi, kononnya syar'i. Nah, na'udzubillah. Ana kalau boleh nak minta hakim-hakim obsidian tu tolong ejah lah, buat masuk sore lagi. Nah, perawat syar'i tu kau. Sebab dia punca tuan-tuan. Kalau fikir pada logik jalan cerita, kronologi cerita dia, logik dia kena juga. Eh, jahat manusia ni tuan-tuan. Kita kesian kepada 7 orang yang berlaku ni tuan-tuan cerita. Lah ni cerita kena gantung. Tu pun masih ada ruang lagi di Mahkamah Rayuan. Kita tengok nanti lagu mana. Mahkamah Rayuan kau bersekutuan, nak lupa. Bersekutuan kau. Eh, seorang lagi. Tu pun tak boleh harap mana. Tuan-tuan bayangkan, kalau kata ni orang yang kena gantung, termasuk sore yang mati dah tu, yang mangsa, mungkinnya negara kita tidak boleh. Mana aset-aset orang muda ni mati sia-sia gitu ya. Nih. Anak kalau boleh, kalau nak beri pengampun ni pun, kita berasa macam nak beri pengajaran juga. Tapi tambahlah sore lagi. Nih, tambahkan itu sore. Jadi 7, sekali yang mati rapi orang. Okay. Na'udzubillah tuan-tuan. Inilah paling besar sekali masalah dalam masyarakat kita. Kita kuat percaya kepada syirik ni, khurafat ni. Lepas tu bila ana suka cerita benda-benda syirik, khurafat ni, sebab benda ni makin naik harian kita tuan-tuan. Selesa kita dengan syirik ni. Kita tak sihat jumpa orang yang boleh rawat penyakit kita dengan hanya baca Quran. Kita tak apa suka. Sebab kita nampak macam payahlah baca Quran tak sembuh ni. Kita nak jumpa dengan orang perawat baca ayat-ayat lebih kurang ludah-ludah. Awak tubik daripada baju kita, awak tubik daripada mulut kita, kau telinga, kau satu-satu benda paku kau. Oh, mentah segar lah. Contoh ada satu penipu yang paling besar sekali dalam sebulan dua ni deh. Melibatkan seorang pengamal rukiah, katanya lah, dakwaannya lah, perukiah ni pun masyhur. Masuk dalam TV. Tapi kerana orang boleh teris tuan-tuan, penipu yang tu. Dia cuba baca sesuatu waktu ubik daripada mulut orang, sedangkan benda tu sudah ada dah eh? Tangan dia. Benda ni lah ni, orang boleh nampak berlaku tuan-tuan. Teknologi. Selain daripada ada satu tempat tu di, tak jauh daripada kita, Kelantan kita ni, siapa beratur orang apa semua. Siapa kata ada ambulans wagi. Ambulans buat orang, bawa orang sakit pergi jumpa dengan Tok Bomo tu untuk buat rawatan. Ni semua penipu eh tuan-tuan. Kalulah tahu mana-mana ambulans tu, kita buat laporan kepada KKM sekali. Eh, tak ada etika langsung lah. Dia kata doktor suap mari ni, tak boleh awak gapo di hospital. Apa kisah lagu tu eh, tak ada etika langsung sore doktor buat kerja gitu. Na'udzubillah, inilah penipu-penipu yang terdedah dalam masyarakat kita. Ada satu istilah sains, nama dia the effect of placebo. Ana sebut dah dulu, ana nak ulang. Effect of placebo ni tuan-tuan, bila mana kita dengar orang cerita tentang kehebatan cara rawatan seseorang. Semua orang pergi tu balik-balik sembuh segar, boleh berjalan kaki, kecimanis apa. Otomatik kita akan rasa kita nak pergi juga. Walaupun kawan tu buat rawatan tak betul. Akhirnya kita pergi, kita balik boleh jalan. Eh. Tapi jalan tu hanya sementara. Ni kita panggil effect of placebo dalam sains. Eh. Sekejap. Eh. Dan rawatan Islam yang kita sebut ruqyah syar'iyah ni tuan-tuan. Dia bukan kesudahan, dia kesembuhan. Bukan. Kadang-kadang ramai orang silap faham. Dia kata bila pergi ruqyah syariah, maka kesan akhir dia kita akan sembuh. Bukan kesan akhir dia sembuh. Kesembuhan itu adalah alternatif dia. Tapi kesan dia apa? Bertambah keyakinan tuan-tuan kepada Allah. Tu ya. Bila yakin pada Allah, baru boleh kesembuhan. Sebab ramai mana orang pergi jumpa, pergi buat rawatan ruqyah syariah, dia dengan satu matlamat apa, dia nak sembuh. Situ pun salah dah. Tapi kalau dia tahanan dalam hati dia, dia kata aku pergi rawatan ruqyah syariah kerana aku yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kesembuhan tangan dia, maka Allah Subhanahu Wa Taala boleh beri sembuh kita. Lepas tu kita baca doa dalam mohon untuk kesembuhan, kita kata Allahumma rabban nas, wahai Tuhan
pentadbir bagi semua manusia. Azhibil ba'si, jauhkanlah aku daripada kesakitan ni. Washfi, kita kata, dan sembuhkanlah aku. Anta syafil mutlaq, engkau lah penyembuh yang mutlaq. Bila kita baca doa, kita tak faham maksud. Kita nak sembuh siap-siap. Apa ni, segera, cepat-cepat. Mana boleh tuan-tuan. Kita cari penyakit berpuluh-puluh tahun. Makan tak jaga. Makan sedap. Tiba-tiba kena penyakit. Hari ni kena penyakit, nak sembuh hari ni. Mustahil. Telah obat pun tak tentu. Boleh siap sembuh selalu. Kemudian, hadis yang seterusnya. Itu hadis 265. Abdullah bin Mas'ud berkata, Sallaitu lailatan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam falam yazal qa'iman hatta hammamtu bi amri su' qila lahu wa ma hammamta bi qala hammamtu an aq'uda wa ada'an nabiy sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu malam aku solat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda berdiri begitu lama sehingga terlintas niat tidak baik dalam hatiku. Nah, ni Abdullah bin Mas'ud dia kata. Abdullah bin Mas'ud ditanya, apakah niat buruknya itu? Abdullah menjawab, aku mahu duduk dan meninggalkan Rasulullah SAW. Dia semaya belakang Nabi Abdullah bin Mas'ud ni. Tapi kerana Nabi SAW semaya lama, dia kata, apa ni, hammamtu an aqda wa ada an Nabi SAW. Aku berasa untuk duduk dan meninggalkan Rasulullah SAW. Nak suruh Nabi semaya sore. Ni sahabat ni tuan-tuan, walaupun kita baca hadis ni bunyi macam dia celika, bunyi macam kita kata apa ni, malah lah nak semaya. Ni sahabat Nabi hok mana Rasulullah SAW isytihar timbangan betih kaki dia, nak bandingkan dengan iman kalangan sahabat lain lagi berat betih kaki dia. Sebab Abdullah bin Mas'ud ni seorang yang pendek hitam, perwatakan dia kita kata apa ni, lasuk. Sebab selain daripada Sayyidina Umar Al-Khattab, orang yang berani berdepan dengan musyrikin Quraisy di Mekah, Abdullah bin Mas'ud pun berani. Umar dia boleh kita kata bergocoh lawan dengan kafir musyrikin daripada mula pagi, berik tengah hari, sambung tengah hari sampai kepada nak masuk waktu senja malam. Abdullah bin Mas'ud pun sama, baca Quran depan kafir musyrikin di kawasan Kaabah. Dia mutu mari pukul, dia pukul balik. Badi lawan. Mana sahabat-sahabat Nabi, walaupun kita baca hadis ni macam bunyi sekali tu macam lekeh ya Abdullah bin Mas'ud. Tapi tidak tuan-tuan. Orang hebat ni. Satu masa isteri Abdullah bin Mas'ud ni dia sakit mata. Kemudian lalulah seorang Yahudi dan dia pun minta tolong dengan Yahudi. Kerana Yahudi tu tengok dia, dia kata macam ada masalah kesihatan. Dia kata, ya saya sakit mata. Yahudi tu pun jampi dia dan beri dia satu benda. Bila mana dia terima benda daripada Yahudi ni, mata dia pun jadi sembuh, celik, comel. Jadi dia pun pakailah benda ni, tangkal ditekuk dia. Abdullah bin Mas'ud balik, dia tengok bini dia ada benda dia tekuk. Dia tanya, siapa dia bagi? Yahudi tadi bagi. Kenapa? Kerana tadi aku sakit mata ni tak sakit. Dia tarik, dia senjuh tangkal tu, dia bagi ke Nabi SAW. Dan Nabi ajar satu doa kepada dia. Dia baca kepada isteri dia, sembuh tuan-tuan. Selama-lamanya. Sebab kesembuhan daripada yang bukan daripada mutlak daripada Allah ni, kesembuhan yang sementara. Sedangkan kesembuhan daripada Allah ni, kesembuhan selama-lamanya. Itu beza dia. Sebab tu Quran kita baca dia untuk rawatan kita tuan-tuan, bukan sekali dua, kena baca banyak kali. Sebab bila mana hilang penyakit kita, kesan daripada kita baca Al-Quran, maka dia akan beri kesan tu yang lama. Sihat sembuh kita lebih lama berbanding dengan kesembuhan daripada benda-benda lain yang karut-karut ni. Dulu ada satu di Indonesia, nama dia Ibu Dayak tuan-tuan. Ibu Dayak. Tuan-tuan boleh Google, boleh cari dalam YouTube. Hebat tak hebat Ibu Dayak ni, dia boleh buat rawatan sambil buka, kita kata buka kain getah atas pasar, depan pasar, depan ramah.
Hak mari tu on the spot macam-macam penyakit. Dia boleh sembuhkan hampir semua. Termasuk masalah belok tangan. Dia boleh betulkan tangan dengan guna minyak. Dia betul tangan. Boleh hakak tangan orang yang lumpuh. Boleh hakak tangan. Guna minyak dia. Dan minyak dia pun kalau tak silap anda dalam Shopee ada jual lagi. Tu tersilap belilah. Dalam Shopee ada. Harga Allah lah anda tak tahu berapa. Tapi hari itulah anda tengok ada. Sama ada anda terfikir lagu ni amat ada. Anda rasa dia beli hak pati original. Tapi dia mari dia sedut, dia pun sikit-sikit pula. Ibu Dayak nama dia. Tapi tuan-tuan tahu tak realiti lah ni. Lahari dah tuan-tuan Ibu Dayak. Cerita ni Indonesia, dia duduk di Kalimantan. Dia lari dalam ni. Takut sebab ada beberapa orang yang dia rawat tu, yang tangan jadi betul apa semua tu, belok habis belakang dah. Dia mutu nak samir dia pula. Tu boleh tengok perkembangan dia dalam internet. Lari tuan-tuan. Atau anak kata kesembuhan yang betul-betul tahan lama, iaitu dengan kita mengamalkan Al-Quran. Cara syar'i sungguh-sungguh. Tuan-tuan buat pergi ke mana? Ada dekat sini dia. Tuan-tuan, banyak buat konten ya daripada hak betul-betul. Banyak buat konten. Oh, istilah lah ni buat konten maknanya berlakon. Setengah tu buat gida. 2-3 minggu balik sakit pula. Tuan-tuan, satu tempat anda nak offer kepada tuan-tuan. Ni betul-betul ruqyah syar'iyah. Betul-betul ruqyah syar'iyah. Ikut cara Islam kita. Tuan-tuan pergi ni dia akan beri obat apa semua, insyaAllah sembuh. Antaranya di Kubekiyah. Nama dia Hospital University Science Malaysia. Lepas tu HRPZ. Hak tu memang kita kata syariah sungguh tuan-tuan. Sebelum dia nak kata tuan-tuan ada satu-satu penyakit, dia akan lalui beberapa diagnose. Cara dia nak pasti penyakit sama ada dia X-ray, sama ada dia ultrasound tuan-tuan, sama ada ke peringkat lebih tinggi lagi MRI dan juga CT scan tuan-tuan. Allah Subhanahu Wa Taala dia letak penyakit kepada kita dalam badan ni sebagai ujian kita. Tuan-tuan tahu tak sel kanser ni dia akan bermula besar mana? 1 ml lah, kecil lah. Tapi dengan hebatnya CT scan tu dia boleh tembus tuan-tuan, dia boleh tahu besar mana. So ml tu dia boleh ambil kecil tu. Tuan-tuan pergi cari tok bomoh boleh buat gitu. Tak boleh. Tak ada orang boleh buat gitu. Obat tuan-tuan telan, obat demam apa semua tu, tuan-tuan sebut PCM ke Panadol ke Paracetamol tu, sebutir tu nak buat. Dia buat R&D, research and development. Dia buat kajian dan juga pembangunan untuk obat tu tuan-tuan lebih daripada 10 tahun nak tubik obat tu. Beribu tikus mati. Bukan kata seekor dua. Nak boleh ke manusia ni. Tuan-tuan pun bunyi uji kaji guna tikus ni. Tuan-tuan pun buatlah produk sendiri. Ambil tikus, uji kaji. Tuan-tuan hok tikus duk rumah tuan-tuan tu, bukan tikus hok ada dalam mak-mak. Anda tanya orang mak-mak, tikus putih tu tuan-tuan, agak-agak berapa ya? Bukan murah, 780 ya seekor. Ayah kita sekilo milia. Dia 70 ya lebih. Kalau ada modal, ambil bakor dia pergi belakang rumah dia. Lepas tu ikat kontrak dengan hospital. Terutama bagi mak-mak lah. Dia ada dah pembekal dia. Ada pembekal dia. Sebab genetik dan juga kita kata kromosom-kromosom apa ada dalam tubuh tikus tu, dia boleh kita kata associate, dia boleh kita nak samakan dengan manusia. Jadi Abdullah bin Mas'un ini dia kata dia tengok Rasulullah SAW alaih tu semaya, dia semaya ikut Nabi dan dia berasa kerana Nabi SAW semaya sangat panjang, lama. Dia kata dia berasa nak duduk dan dia nak tinggal Nabi SAW. Tapi tidak berlaku lah. Dia ikut semaya belakang Nabi SAW sampai habis. Kemudian hadis terakhir tuan-tuan iaitu berkaitan laporan daripada hadis yang dilaporkan oleh Aisyah. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli janisan fa yaqra wa huwa janis
فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية قام فقرأ وهو قائم ثم ركع وسجد ثم صنع في الركعة الثانية مثل ذلك. Sesungguhnya Rasulullah SAW pernah solat dalam keadaan duduk, termasuk ketika membaca surah dalam solat. Apabila bacaan surah tinggal sekitar 30 sehingga 40 ayat, baginda berdiri dan meneruskan bacaan sambil berdiri, lalu rukuk dan sujud pada rakaat kedua, baginda melakukan hal yang sama. Okey, pertama sekali tuan-tuan kena faham, semaya sunat dengan semaya fardu beza apa? Bila semaya sunat, tuan-tuan boleh pilih sama ada nak semaya duduk ataupun semaya berdiri, walaupun tuan-tuan ada kuasa untuk berdiri untuk semaya sunat. Ada pun semaya fardu, wajib bagi tuan-tuan untuk berdiri, walaupun tuan-tuan boleh berdiri itu hanya sekadar 5 saat. Maknanya Allahu Akbar, lepas tu goyah dah, leh, kena duduk atas kursi, ya, kena kiam dulu. Ada pun semaya sunat, tuan-tuan boleh pilih. Tuan-tuan memang sihat tenaga, tak ada masalah gaut, tak ada masalah sakit lutut, tapi berasa nak semaya sunat dengan cara duduk, contoh qabliyah isyak nanti, boleh. Tetapi Rasulullah SAW kata kita akan dapat separuh markah daripada orang-orang semaya penuh, orang-orang semaya secara kiam berdiri penuh. Nah, tu sahaja beza dia. Jadi Nabi SAW pernah semaya dalam keadaan duduk, kemudian baginda pun bangun. Nah, qada 30-40 ayat dan sempurnakan solat baginda. Bermakna gini, satu kaedah gitu tuan. Kalau tuan-tuan rasa pening, eh, semasa kiam, tiba-tiba pening lah, tuan-tuan boleh duduk sebentar. Ambil, kita kata ambil lah peluang yang ada ni, ambil lah kita kata, apa ni, kemudahan yang ada ni, jangan tuan-tuan memaksa diri berdiri sampai jadi pening. Tuan-tuan boleh duduk sebentar, ilai pening apa, tuan-tuan bangun balik, ikut imam balik, boleh. Eh. Sebab ramai setengah orang dia rasa dia pening, dia macam rasa nak rebah, nak rebah, dia doa. Memang rebah, ha? Tuan-tuan duduk. Tapi kalau tuan-tuan duduk tu rasa pening lagi, tuan-tuan kena kira memang duduk seterus sampai habis. Dan jangan tinggal daripada meneruskan mutabahatul imam, maknanya ikut imam, ikut sampai habis. Jangan mufarokoh kalau boleh. Kalau kata memang tak boleh benar dah, situlah peluang terakhir tuan-tuan mufarokoh, maknanya bercerai daripada imam. Nah, bila bercerai pada imam, pastikan tuan-tuan boleh buat segera mungkin untuk selesaikan solat lah. Jangan cerai dengan Tok Imam, tapi baca kita panjang lagi, Tok Imam wisalah kita tak siap lagi, apa pedoh nak cerai daripada Tok Imam. Nah, gitu. Wallahu'alam. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasallam. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarraqna min ba'di tafarraqin ma'suma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.